Selamat petang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, selepas 2 jam Sanusi dihadapkan ke mahkamah, ini yang berlaku kepada pemimpin PAS. Disangka PAS sudah um, serik ataupun disangka PAS akan memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia, disangka PAS akan memohon maaf kepada seluruh institusi diraja rupa-rupanya yang berlaku lain daripada yang kita sangkakan. Lepas Sanusi ditangkap, pemimpin PAS ajak penyokong baca Kunut nazila. Susulan penangkapan dan pendakwaan terhadap Muhammad Sanusi Maknur, seorang ahli jawatan kuasa PAS Pusat Ridwan Muhammad Nur meminta orang ramai membaca Kunut Nazilah bagi membantu Menteri Besar sementara Kedah itu. Selain itu dia turut meminta penyokong PAS supaya berdoa kepada Allah agar perancangan licik yang didakwanya didalangi PH dan BN digagalkan. Ini yang kita nak uh, minta uh, komen daripada anda. Dia yang buat salah, orang punya salah. Dia yang cakap sembarangan, salah PH BN pula. Yang menjadi persoalan saya ialah Kenapa Sanusi cakap benda yang boleh didakwa di mahkamah kalau dia tahu perkara itu boleh menyebabkan dia didakwa di mahkamah? Adakah itu ialah rancangan PH dan BN? Siapa suruh Sanusi cakap benda yang dilarang undang-undang? Itu adalah pendapat saya. Saya fikir kalau Sanusi tahu perkara itu boleh menyebabkan dia didakwa di mahkamah dia patut lebih berhati-hati lebih-lebih lagi dia ialah pemimpin besar dalam parti tersebut dan dia bukan orang yang biasa apabila pemimpin besar yang melanggar peraturan yang melanggar undang-undang bahkan yang membawa kepada perkara yang sensitif seperti ini ianya membawa kesan yang amat besar jadi oleh sebab itu apabila penyokong PAS ini atau pemimpin PAS ini meminta penyokong PAS supaya berdoa kepada Allah agar perancangan licik yang didakwanya di dalam dan BN digagalkan saya tidak setuju dengan penyataan beliau di ini ialah berdoa untuk sanusi supaya sanusi sabar itu tepat dan benar berdoa supaya sanusi dalam keadaan sehat dan dapat mengikuti perbicaraan itu sepenuhnya itu betul tapi kalau di, dia mendakwa um, pendakwaan terhadap sanusi itu didalangi PH dan BN, itu satu perkara yang saya fikir amat amat tak patut. Jadi cuba bayangkan begini, kalau seorang rakyat meng, uh, didakwa menghasut dan menghina raja-raja, dia didakwa di mahkamah, bolehkah kita kata itu adalah salah PH dan BN? Tentu tidak, kan? Sebab dia sendiri yang lakukan itu bukan diarah oleh PH dan PN. Begitulah sebaliknya dengan Sanusi. Maknur, kata Ridwan, dia pernah bersama-sama dengan Sanusi dalam misi membantu warga Rohingya di Myanmar. Saudara-saudara, apa kaitan warga Rohingya dengan apa yang dilakukan oleh Sanusi itu? Siapapun boleh membantu warga Rohingya, tapi siapapun tidak boleh. membuat hasutan apalagi menghina institusi raja-raja. Saudara-saudara sekalian, untuk rekod kunut nazilah merupakan amalan yang dibacakan ketika umat Islam didatangi bala bencana atau ditimpa musibah seperti peperangan, wabak dan kemarau. Terdahulu Sanusi dilaporkan ditangkap pihak polis kira-kira jam 3 pagi di Kuala Lumpur hari ini. Dia kemudian dihadapkan di dua mahkamah section berasingan untuk pertuduhan menghasut Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas kedua-dua pertuduhan dibacakan terhadapnya Kedua-dua pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 4 dalam Kurungan 1 Kurungan E Akta Hasutan 1948 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 4 dalam Kurungan 1 Akta Sama yang membawa hukuman denda sehingga RM5,000 dan penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya Kata Ridwan, dia mengajak penyokong parti itu tetap berdoa dan tidak terlibat dalam sebarang situasi provokasi. Yang ini saya sokong, yang ini saya setuju. tepatlah yang Ridwan kata ini. Jangan uh, terlibat dengan mana-mana situasi yang melibatkan provokasi, saudara-saudara sekalian. Apa yang kita fikirkan sekarang ini ialah. Berani tanggung, berani buat. Jangan salahkan orang, jangan menjadi seperti cerita bangau obangau. Buat salah tapi orang yang disalahkan. Perbuatan itu sebenarnya perbuatan yang hanya mengalihkan perhatian salah diri sendiri. Apa pendapat Anda semua? Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ada orang kata Pas ni dah nak jadi parti derhaka ke kata mereka. Ada yang uh, netizen yang bertanya kepada saya dari uh, message kepada saya. Mereka kata apa nak jadi dengan PAS. Mereka cuba memberitahu saya. Ada juga yang cuba memberitahu. PAS ini dah jadi parti derhaka kah kata mereka. Ada juga yang mengatakan kepada saya Nazilin, apa pendapat anda tentang parti PAS pada masa hadapan? Adakah mereka akan dapat bertahan kata mereka. Soalan itu dijawab oleh saya dengan mudah. Parti PAS terpulang pada anda. Anda nak menilai mereka berdasarkan sudut mana, di mana anda duduk, di mana anda berdiri Dan apa isunya, apa kesnya, itulah keputusannya Dan kalau anda tanya masa depan PAS, saya fikir PAS akan uh, mula mengalami ke, um, Dia akan mengalami penurunan sedikit tapi tidak akan hilang selamanya PAS akan dapat bertahan tetapi akan kehilangan beberapa pengaruh dan kerusi Terutamanya ada penganalisis politik mengatakan PAS sekarang ini sedang mempunyai liability yang sangat besar akibat daripada keculuparan mulut Sanusi Matnor yaitu Menteri Besar Kedah. Mereka kata kenapa PAS ni cuba nak mempertahankan Sanusi Itu sebabnya netizen kata Pas ni dah derhaka ke kata mereka Pas ni dah menjadi parti derhaka ke kata mereka Apabila hari ini daripada Malaysia kini Dipetik sebagai berkata Pas kedah mempertahankan Sanusi Dengan mengatakan Sanusi tak bersalah hingga terbukti sebaliknya Jadi itu kata netizen Adakah pas ini dah menjadi parti yang uh, Sudah buta Parti yang telah pekak telinga Pati yang telah keras hati Sehingga perbuatan Sanusi dalam ucapan baru-baru ini pun Dilihat oleh PAS sebagai sesuatu yang hampir-hampir mungkin tak bersalah Sehingga mereka kata Sanusi tak bersalah hingga terbukti sebaliknya Walaupun netizen ramai Hampir keseluruhan netizen membuat andaian bahawa Apa yang diucapkan oleh Sanusi itu memang salah PAS Kedah mengambil maklum Menteri Besar sementara Muhammad Sanusi Maknur akan dihadapkan ke mahkamah pagi ini iaitu Selasa. Pesuruhjaya PAS Kedah Ahmad Yahya berharap ahli parti itu memperbanyakkan doa serta munajat agar Sanusi berada dalam keadaan lindungan Allah juga mendapat keadilan yang selayaknya sepanjang proses undang-undang dilaksanakan. PAS Kedah berpegang pada prinsip innocent until proven guilty iaitu seorang yang dihadapkan ke mahkamah tidak boleh lagi dianggap bersalah sehingga terbukti sebaliknya kata beliau. Namun demikian anda harus tahu para pemimpin sekalian, walaupun mahkamah belum buat apa-apa keputusan, rakyat juga berhak mengambil keputusan sama ada masih memilih uh, pemimpin tersebut sebagai pemimpin ataupun sudah tidak percaya dengan pemimpin itu lagi kerana kesilapan mereka sendiri. Saudara memang ada mahkamah yang uh, bertunjungkan mahkamah sebenar Tapi harus diingat di luar sini masih ada mahkamah yang dipanggil mahkamah netizen Yang mana kuasa netizen itu bukan menjatuhkan hukuman yang seperti dibuat oleh mahkamah biasa Tetapi menjatuhkan hukuman dalam bentuk undi dan juga kepercayaan Justru dalam situasi dihadapi Muhammad Sanusi kata pas PAS Kedah sentiasa mendoakan yang terbaik untuk beliau dan mengharapkan proses perundangan akan dilaksanakan secara adil berpegang teguh pada prinsip keadilan mengikut undang-undang serta bebas dari sebarang cengkaman atau pengaruh politik. Inilah apabila orang mereka yang didakwa mereka kata itu pengaruh politik tetapi mereka tidak tanya pula kenapa Sanusi ucap seperti itu. PAS Kedah mengharapkan untuk semua ahli serta penyokong PAS bertenang tidak dipengaruhi emosi dan sentiasa patuh pada undang-undang negara. Yang ini betul. Ini tepat. Saya setuju dengan perkara ini, tapi saya juga berharap pas kedah dapat menasihati Sanusi supaya Sanusi lebih berhati-hati dan tidak lagi celupan mulut terdahulu Sanusi berkata dia masih belum menerima notis pendakwaan mahkamah sebagaimana dilaporkan namun pagi ini kita semua digemparkan pada pukul 3 pagi hari ini dilaporkan dalam sinar premium katanya Sanusi sudah ditahan oleh JSJ Jabatan Siasatan Jenayah um, Polis uh, Jabatan Siasatan Jenayah telah pun menahan Sanusi di sebuah hotel di tingkat 33 e untuk dibawa ke Mahkamah Sessions di Selayang untuk menghadapi pertuduhan. Pendakwaan terhadap pengarah pilihan raya PN itu dipercayai berkaitan kenyataan yang didakwa menghina institusi kesultanan Selangor dengan memilih menteri besarnya. Ini berdasarkan penyenaraian kes yang akan dibicarakan di Mahkamah Sessions Selayang pada pukul 9 pagi hari ini. Malahs sumber mengesahkan bahawa polis telah menyelesaikan siasatan mereka terhadap pemimpin PAS itu. Menurut penyenaraian mahkamah, seorang dengan nama Muhammad Sanusi bin Muhammad Nur akan didakwa di hadapan Hakim Mahkamah Session Osman Effendi Muhammad Saleh dan Nur Rajia Zin masing-masing di Mahkamah Session 1 dan 2 Selayang. Demik eh, dokumen itu tersedia untuk orang ramai di laman web Badan Kehakiman. Tidak menyatakan butiran mengenai pertuduhan atau jenis kes terhadap Sanusi. Saudara-saudara sekalian, itu satu pendedahan dan satu berita yang kita terima. Um, persoalan besar kembali semula kepada persoalan netizen. Kata mereka, pas ni dah jadi parti derhaka ke? Kata mereka, apabila Pas Kedah mempertahankan Sanusi dengan mengatakan Sanusi tak bersalah hingga terbukti sebaliknya. Kita jumpa lagi Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia, kita jumpa lagi. Bye-bye.